Okay, jangan sambung ya. Okay. So, sebab itulah waktu kecil, bukan waktu kecil je, sampai sekarang sebenarnya kelas ya. Awak kena tidur cukup. Kenapa tidur cukup? Waktu tidurlah awak punya hormon pertumbuhan akan ada, akan dirembeskan oleh anterior ni tadi. Anterior kata, budak ni tengah berehat lah. Tolong rembeskan dia punya hormon pertumbuhan. Jadi terjadilah pertumbuhan, besarlah awak. So kalau umur dalam setahun, bawah setahun, tidur kena 16 jam. Satu hingga tiga tahun, mesti kuranglah dua jam macam tu. Contoh anak cikgu umur 6 tahun, cikgu kena pastikan sesiang dia mesti nap sekali dalam dua jam macam tu. So umur macam awak, kalau awak rasa penting nap tu sekejap, 30 minit pun jadilah nap waktu siang. Tapi waktu malam jangan tidur lewat sangat. Sebab apa? Sebab dia akan membantutkan pertumbuhan. Ya. Pertumbuhan itu lah, bukan tengok tinggi ke rendah awak. Orang kata terbentuk cukup tak organ awak. Cantik tak kita height awak. Cantik tak orang kata pemikiran awak. Bukan kira tinggi dengan rendah sahaja. Okey. So yang ketiga, adrenal corticotor. Okay, untuk merangsang korteks adrenal untuk merembes hormon. Mungkinlah siapa yang pernah pergi Bukit Tinggi ataupun pergi overseas, mungkin selalu terdengar orang putih akan sebut ni, adrenaline. I very excited today. I will do adrenaline activity. Kalau dekat Bukit Tinggi tu ditulis adrenaline activity. Apa-apa yang mengujakan awak. Apa-apa yang mengujakan awak, yang membuatkan awak macam rasa nak melompat je hari tu, dinamakan hormon adrenaline. Okay, dekat mana? Siapa yang rembeskan adrenaline? Adrenal. Okay, dekat mana adrenal? Dekat awak punya buah pinggang dekat atas tu. Ni adalah adrenal. So dia akan rembeskan adrenaline. So, siapa yang bagi tahu dia suruh rembeskan adrenal? Adrenal. So, adrenal corticotrophs. ACTH. Satu lagi kelas, waktu SPM awak boleh buat yang singkatan ya. LH, GH, ACTH ni awak boleh buat. Tak payah tulis nama penuh pun tak apa. Sebab awak bukan budak, orang kata bukan perubatan lagi ya. Jadi siapa yang bagi tahu kat dia suruh keluarkan ACTH? Anterior cholangeal pituitary. Budak ni tengah seronok lah. Kita bagi dia sikit lagi, suntik lagi ACTH. ACTH akan dirembeskan pergi ke korteks adrenal melalui darah. Adrenal akan cepat-cepat rembeskan adrenaline. Awak jadi teruja, jadi semangat. Cikgu tengok yang paling awak seronok sekali waktu awak bergambar apa? MPPI itu. Heaven semua orang seronok. Muka manis semua kan? Itulah. Kemungkinan adrenaline masa tu tengah membuat-buat lah. Ataupun terjumpa crush ke kat dewan makan kan? Kat dewan besar ke? Happy. Adrenaline keluar tinggi. Masa tu kalau suruh bercakap boleh, tak ada masalah. Okey, satu lagi kita punya aldosterone. Aldosterone ni macam cikgu cakap tadi lah. Tadi cikgu makan oden, terasa masin je. Tolonglah, cikgu rasa haus. So ADH dah dirembeskan. Dalam masa sama cikgu kena serap semula cikgu punya garam. Iaitu siapa yang patut bekerjasama? Aldosterone. Okey, satu lagi perangsang thyroid. Tadi kan cikgu dah cakap, saya selalu berpeluh-peluh cikgu, tangan saya berpeluh. Saya rasa kalau malam tu panas sangat cikgu. Kemungkinan awak punya cholangeal thyroid ini merembeskan thyroid sinar banyak. Okay. So di mana thyroid? Thyroid tadi kita tengok thyroid dekat kawasan leher kita kan? Dekat sini. Jadi kemungkinan awak punya thyroid gland ni, cholangeal thyroid ni mengeluarkan, merembeskan thyroid sinar tu tinggi. Siapa yang suruh? Pituitary suruh. Pituitary akan rembeskan TSH. TSH. Thyroid stimulating hormone pada thyroid gland. Thyroid gland akan rembeskan thyroid sinar. Lots of thyroid sinar. Awak pun jadi macam badan susut, cepat kurus, tapi berpeluh-peluh, rasa tak selesa, jantung sentiasa dukdap-dukdap. Kemungkinanlah salah satu juga kalau tak cukup tidur. So thyroid akan bekerja lebih sikit bila kita tak cukup tidur tadi. So merembeskan lebih banyak thyroid sinar. Okay, and the last one is perangsang follicle. Follicle stimulating hormone. Okay, so untuk ovari dan juga testis. Ini yang paling penting lah kan.
untuk merangsang perkembangan folikel dan ovari. Last kali baru dah dapat ovum. Lelaki merangsang spermatogenesis baru dapat sperma. Baru dah boleh ada anak kan. Tapi kalau ovum dan sperma tidak dapat dihasilkan oleh ovari dengan testis, tak berguna. Bukan tak berguna lah ya. Maksudnya ada sesuatu berlaku. Kemungkinan FSH tak dirangsang oleh anterior tadi. Mungkin orang kata terlampau, yelah, stres ke, kerja yang berat ke, ataupun awak sendiri mungkin tak nak lagi, tak nak anak contoh. Dia tak naklah anak, anterior faham ya, otak akan faham, awak tak nak anak. So dia tak akan remiskan FSH, FSH akan cakap kat testis, tak ada FSH hari ni eh, tak ada FSH. So testis tak akan hasilkan sperma. Bahasa mudah dia kelas, apa-apa saja melibatkan kelenjar pituitary, melibatkan cerebrum awak. Jadi otak awak kena berfikir, perlu ataupun tak perlu. So sebenarnya kita yang boleh kawal emosi kita tadi ya. Tapi mengambil masa lah. Macam cikgu pun, kalau cikgu marah sangat beria-ria dengan awak ni, ada satu masa yang kena macam 3 minit cikgu duduk dulu, fikirkan, baru cikgu boleh stabil. Kita mengawal otak kita, jangan marah, jangan marah, jangan marah macam tu ya. Okay kelas. Alright. So fungsi, oh, faham ke setakat ni? Aku cakap ajar suruh nak sini je. Boleh ke? Faham. Faham. Okay. Kisah. Kalau cikgu tanya, siapa yang rembeskan, siapa yang merangsang kelenjar adrenal tadi? Hormon apa? ACTH. Oh, very good, ACTH. Siapa yang rangsang uterus supaya mengecut balik? Hormon apa? Oksitosin. Very good, oksitosin eh. Okay, so mungkin yang lain-lain mungkin macam tengah berfikir. Tak apa, tak ada masalah. Nanti tengok balik dekat nota cikgu tadi. Okay. Hormon ni seronok sebenarnya belajar, tapi banyaklah kenapa eh. Cikgu pun hari tu masih belajar dekat Jumlah Belambang. Oh, sampai sekarang. Dia ingat yang ni je. Yang lain-lain tu kita kena masuk lagi. Orang kata tengok, kena ulang kaji, sentiasa ulang kaji. Sebab hormon sebab banyak sangat apa, nilai macam ni kan. GH, ADH cepat lupa kan. Okay. So tadi growth hormone, mungkin sekarang tengah growth hormone awak, hormon pertumbuhan tengah bertindak terus pada tulang awak. Hari ni check, meningkat lagi saya punya tinggi semua kan. Okay, so hypothalamus merembeskan hormon perembes gonadotrophin. Okay, okay, cikgu cerita sikit pada pasal GnRH ni ya. GnRH merangsang kelenjar pituitary untuk merembes FSH dengan LH. Tadi kita belajar pituitary bahagian anterior dia nak rembeskan FSH dengan LH. Tapi kena ada satu lagi hormon di atasnya. Nama dia hormon perembes gonadotrophin, GnRH eh. Macam susah kan nak belajar kan. Jadi lelaki ke perempuan ke memang ada GnRH. Tapi waktu kalau contoh kita mengandung eh, mengandung, nak check kita mengandung ke tidak, apa, kita kena uji GnRH ni. Maksudnya kita kena tengok ada tak GnRH ni. Nanti kita masuk bab 15 lah. Tapi nak bagi tahu dekat awak, hypothalamus rembeskan GnRH, GnRH bagi tahu kat FSH, suruh pergi dekat ovari, suruh rembeskan awak punya, suruh besarkan awak punya folikel. Folikel ataupun spermatogenesis. Jadi kalau tak ada GnRH, tak ada FSH, tak ada lah perkembangan ni eh. Sorry, ovari pula testis eh. Alright, so hormon dengan hormon bekerjasama together-gather eh. Okay, tadi kita dah tengok pituitary dia akan rangsang kelenjar lain, rembeskan kelenjar. Sekarang kita nak tengok kelenjar itu sendiri, dia apa yang dia buat eh. Cikgu akan mulakan daripada atas. Okay, atas sini. Okay, kita ada kelenjar thyroid. Eh, kelenjar thyroid. Cikgu besarkan sikit lagi muka dia aku ni, handset. Okay. So hormon yang dirembes. Okay, tadi kita dah belajar pituitary akan pituitary. Tengok sekejap, memang tak bercinta lah. Akan rembeskan TSH.
Thyroid stimulating hormone pada gelenjar thyroid. Paru thyroid boleh rembeskan thyroxina. So thyroxina semua tisu. Dia akan meningkatkan kadar metabolisme. Oh, saya hari ni bangun, saya punya pernafasan okey, saya punya degup jantung okey, saya punya nadi okey, suhu badan pun okey, pertumbuhan dengan perkembangan pun okey. So thyroxina itulah kerja dia. Dia memastikan sistem badan kita semua ni cantik. Kalau hari tu kita tak sihat, pertama sekali kalau dah terlampau teruk, contoh hari tu tak sihat sampai menggigil badan, kita akan ambil darah. Doktor akan cek tahap awak punya thyroxina ni tadi, hormon thyroxina. Kan dalam darah kan ada hormon kan, dia akan cek. Oh, patutlah tak sihat, thyroxina dia low, very low. Ha, macam tu. Ha, so dia akan suntiklah sikit apa-apa kat awak bagi thyroxina meningkat balik. Siapa lagi baru masuk ni? Amirah Zulkifli, tolong mak masak ni rasanya ni. Okay. Alright. Okay, yang kedua adalah kelenjar adrenal. Okay, tadi kan cikgu cerita sikit thyroxina. Kalau terlebih secret, terlebih rembes, dia akan swollen di sini. Awak akan rasa sedikit tidak selesa. Okay, tak apa, nanti kita akan tengok apa kesan dia. Okay, kita tengok pula kelenjar yang kedua adalah adrenal. Okay, adrenal dekat kita punya atas buah pinggang. Okay. Siapa yang bagi tahu adrenal suruh rembeskan hormon aldosteron dengan adrenalina? Tadi itulah hormon aldocotroph tadi kan. Okay, ingat lagi tak ACTH tadi? Cik ulang balik. ACTH tadi ya. Adrenocorticotroph, ACTH. So, pituitary akan rembeskan ACTH. Okay. So, dia buat apa? Aldosteron, kebiasaannya dia akan target pada ginjal. Okay, dia akan tingkatkan penyerapan semula garam mineral di ginjal. Apa jadi? Kita akan belajar further buat 13 tapi cikgu cerita sikit. Contoh tadi cikgu kata cikgu makan oden tadi, sangat masin, bukanlah masin. Benda tu ada garam kan? So, aldosteron akan serap semula garam tadi tu. Yang orang kata dalam darah kita, bawa semula ke ginjal kita ni. Bawa gini, oh tadi dia makan oden lah, badan dia agak dehidrasi lah. Kita kena buang lah dia punya garam dalam darah. So dia serap semula garam yang cikgu makan tadi masuk dekat ginjal. So akhirnya air kencing kita akan sedikit kuning, pekat dan sedikit. Sebab ada banyak garam tadi. Part 13 kita belajar. Hormon yang kedua, tak sangka kan, hormon yang mengujakan kita, membuatkan kita seronok seharian ataupun mungkinlah dalam sejam sebab hormon tak lama. Berada di atas kita punya buah pinggang ni. Tapi tetaplah pituitary akan bagi arahan. So target dia tisu otot, hati dan jantung. Apa yang dia buat? Dia akan tingkatkan aras gula dan asid lemak dalam darah. So orang yang contoh nak kurus ke apa, dia kena banyak rembeskan adrenalin. Itulah kalau belajar bahasa Melayu ni susah sikit nak sebut. Adrenalina. Jangan bagi nama anak adrenalina. Sebab dia akan bakar kita punya gula ke asid lemak sebab kita teruja. Bila teruja, kita punya kadar pernafasan akan jadi laju tau dengan detak jantung. So respirasi kita akan meningkat. Banyak gula akan di breakdown kan. Menjadi tenaga. Kita sentiasa bertenaga. Macam tu. Okay, and then meningkatkan kadar metabolisme dan mengecutkan salur darah. Jadi persoalan cikgu, boleh tak kita hari-hari kita nak adrenalina ni. Boleh tak kelas rasa-rasanya? Oh tak. Abang Syafiq kata tak boleh. Yang lain-lain ada pendapat tak? Yes cikgu. Lima puluh. Okey tak. Yes kata tak. Okey. Jawapan ni betul. Tak boleh. Tak boleh suka-suka adrenalina ni datang.
Okay, tapi dalam masa sama kita boleh rangsang otak kita. So, terpulanglah kalau otak kita, tadi kita kata, hari ni kita keluar, dia ni macam tak berapa tu, uja lah. Tengok perempuan tu pun biasa aja kan. Aktiviti tu biasa aje bagi dia. Kita bagi dia 20% je. Jadi awak macam teruja, tak teruja macam tu kan. Jadi tengok apa benda yang mengujakan awak tu. Apa benda yang menyebabkan awak excited. Contoh belajar biologi. Awak sangat excited. Adrenalina awak akan jadi 100%. Ya? Tapi cikgu tak tahu. Hormon datang dulu ke? Ataupun perasaan datang dulu? I'm not sure which one. Ya? Dia macam telur dengan ayam. Ayam. Siapa datang dulu? Hormon dulu ke? Perasaan tu dulu. Okay, so pancreas. Okay, kita ada pancreas. So pancreas kita dah belajar. Rupanya dia kelenjar rupanya. Okay, selain dia secretkan, dia secretkan enzyme, pepsin, amylase, trypsin. Dia juga akan rembeskan hormon insulin. Insulin. Okay, dekat mana? Dekat hati, otot, juga adipos lah. Okay, dia kurangkan aras glukosa darah dan menggalakkan penukaran glukosa berlebihan kepada glycogen. Okey, insulin ini banyak berkait rapat dengan glukosa darah supaya kita tak diabetes ya. Okay, kita makan hari tu banyak sangat nasi ataupun kita baru buka puasa. Ya, sepatutnya apa yang baru masuk ni? Mari kita tengok sama-sama. Parish. Parish pergi mana? Semayang kat surau ke, kat masjid ke? Okey. So mungkin glukosa, mungkin pernah tengok kot ayah ke mak ataupun awak sendiri cek aras glukos dalam badan kita dalam 5 ke bawah lah cantik 5.0 mm per g okay, milimeter macam tu je. Tapi hari tu kita makan banyak sangat air manis ke apa, dia meningkat. Ada yang boleh sampai 16, 22 air sirap banyak gitu kan. Jadi siapa yang tolong tukarkan glukos kita? Insulin. Dia jadi apa? Jadi glycogen. Simpan di mana? Simpan di hati. Ni banyak kali dah cikgu sebut, ni adalah proses asimilasi dalam bab 9. Simpan kat mana? Simpan kat hati. Sebab tu tak digalakkan makan hati banyak sangat. Terasa pun tak boleh juga sebenarnya. Okay, hormon glucagon. Okay, dia terbalik pula dengan insulin tadi. Contoh hari tu awak puasa ataupun awak main game bola ke apa, glukos dalam darah dah banyak dah pecah tadi ataupun teruja tadi, teruja, seronok, excited tadi. Awak jadi lepas habis je program tu, terlepas teruja tu awak je lapar. Sebab apa? Sebab glukos awak dah guna habis tadi. So nak tingkatkan balik glukos dalam darah, apa yang kita kena buat? Kita kena minta pancreas rembeskan glukagon. Tolong glukagon, tolong tukarkan glycogen yang kita simpan tadi kepada glukosa. Jadi kalau cikgu suruh awak 7 hari pun, 7 hari pun tak ada masalah. Awak ada lagi simpanan makan glycogen. Kalau pernah tengok cerita yang budak-budak Thailand yang terperangkap dalam gua tu kan. Lepas je hari ke-7, lepas hari ke-7 dia dah mula berhalusinasi. Sebab kita tengok sebab apa yang darab dadah tu kan. Tapi ni sebab berhalusinasi sebab dia dah tak ada glukos. Dia dah tak ada glukos tapi dia tetap kena bernafas. Respirasi sel kena berlaku. So dia orang kata kemungkinan dia ada banyak asilaktik ya, dalam badan dia. Okay, jadi dia dah mula berhalusinasi semula. Macam tu. Ni seronok untuk belajar lah. Kan masa cikgu tengok masa cerita tu, banyaklah ada pakar diet pun turun kan, nutritious kan, dietitian ni pun turun. Budak ni akan apa-apa, berapa orang yang akan mencicis ni kan. Okay, sebab tu ada orang memang sejenis darah rendah ataupun nak pergi hiking ke mana-mana ke, pastikan dalam awak punya bag ataupun travel mana-mana kena ada, kalau mak mentua cikgu dia akan panggil kandos tau. Aku masih berkahwin ni, mak apa kandos ni? Okay, rupanya dia kata coklat itu kandos. Mak mentua cikgu nurse. So dia memang dia tak boleh, glukos dia tak boleh rendah sikit lah. So dia setiap masa dia kena ada coklat. Apa-apalah coklat dalam gula-gula ke coklat ke dalam beg awak ke dalam poket awak.
glukos yang rendah boleh menyebabkan awak akan mula berhalusinasi. Okey. Jadi, tapi operasian pankreas tadi tidak perlu orang kata disuruh oleh pituitary. So otak tak akan bagi tahu pun. Dia sendiri detect, oh budak ni gula kurang. Cepat keluarkan glucagon. Eh budak ni gula tinggi. Keluarkan insulin. Tak payah pun arahan daripada otak. Tak payah pun arahan daripada pituitary. Okay. So dia lebih kepada hormon homeostasis. Okay. So testis. Okay, testis. Alright. Testis tadi kita dah belajar ada dua hormon yang handle dia daripada pituitary, LH dan FSH. Okay, so testis akan keluarkan testosterone. Ni memang kawan baik dia lelaki ni. Sampailah umur berapa pun masih lagi ada testosterone. Sampai awak orang kata dipanggil kalau perempuan menopause, lelaki andropause. Andropause. Okay. Kita akan tengok dia bab 15 nanti. So apa organ sasaran dia? Gonad, kulit, otot, tulang, tulang padat sebab ada testosterone. Otot, boleh bentuk otot, nak bentuk bicep, tricep, semua boleh waktu ni. Kulit boleh. Janji awak manage awak punya testosterone ni. Tapi jangan ambil steroid banyak sangat ya. Jangan ambil steroid lah sekarang ni, pendek kata ya. Okay. Merangsang perkembangan ciri-ciri seks gunda lelaki dan spermatogenesis. Kita tak boleh nak salahkan diri kita kalau kita ada nafsu. Nafsu seks kita. Sebab kita memang ada testosterone kan. Tapi kita kena kawal dia. Ingat, siapa yang kawal, pituitary dalam otak kita tadi. Kita kena kawal. Ingat tu. Jangan orang kata, tak boleh lah saya memang bernafsu. No, kita kena kawal dia. Sama juga seperti perempuan. Okay, awak ada ovari awak yang rembeskan estrogen. Tetap juga LH dan FSH yang kawal. Okay, ovari akan rembeskan estrogen. Sama juga okay, fungsi merangsang perkembangan ciri-ciri seks sekunder. Bezakan awak daripada waktu kecil sampai remaja ni. Orang kalau lelaki tu, lelaki sebab testosterone dah mula ada rahang. Ada orang kata jawline kan. And then apa lagi, tangan dah mula macam orang kata berketak-ketak, apa benda kan, istilah dia, urat semua dah nampak. Begitu juga dengan perempuan, dah mula ada ciri seks guna perempuan, dah cantik, kulit pun gebu macam tu kan. Ingat, kena orang kata jaga diri. Sebab estrogen dengan progesterone ni adalah kawan baik kita yang menyebabkan kita happy. Kita cantik, ciri-ciri seks sekunder perempuan kita cantik. Tapi kita kena kawal juga. Okay, dan jangan jadikanlah aset kita ni untuk menggoda orang. Kena ingat benda tu. Okay, so membaiki serta merangsanglah penebalan dinding uterus. Kena ingat perempuan, kita ada kita haid. Dan kitalah yang dianugerahkan untuk mengandung nanti. So banyak kerja estrogen dengan progesterone ni tadi ya. Ini kalau progesterone merangsang perkembangan dinding uterus dan pembentukan placenta. Dan lelaki kena ingat disebabkan estrogen progesterone ni banyak kerja dia. So emosi perempuan akan naik turun. Dewasa setiap minggu akan naik turun ya. Ini macam saham. Kalau naik terus, turunnya mungkin seminggu lagi. Macam tu. Nanti kita tengok kat bab 15 ya. Sangat seronok. Cikgu akan kaitkan sikit lah dengan hormon perempuan. Okay. Habis dekat situ, ada satu lagi, aldosterone. Okay, jadi ini adalah aldosterone. Okay ke kelas setakat ni, boleh ke? Faham ke? Faham. Okay, cikgu nak tanya sikit lah. Insulin, siapa yang rembeskan insulin? Pancreas, very good. AA ke? Siapa yang rembeskan adrenaline, cleanser apa? Adrenal, very good. Lagi cleanser adrenal rembeskan hormon apa tadi? Hormon apa untuk garam kita tadi nak serap semula garam? Aldosterone. Aldosterone. Very good.
Alright. Okay, inilah testis. Ha, ini kita punya glandular thyroid. Okay, ini kita punya pancreas. Ovari. Lagi orang kata lagi lama awak belajar, lagi best sebab awak mula kenal sikit-sikit sistem kita kan. Lagi further nanti kalau dekat EU mungkin ada rezeki ambil biologi ke, lagi seronok. Terus kita boleh orang kata practical lah, ni teori kan. Lagi seronok lah, tapi exam memang teruk jugalah ya. Okay class, so kita dah tengok sistem saraf dan sistem endokrin. Okay, so dalam situasi cemas, cikgu nak cerita sikit ya, kat rumah cikgu ni ada sekali tu tiba-tiba tengah orang kata sapu-sapu sampah eh, kes dia ada macam ayah, ibu dengan anak eh. Tiba-tiba ada cicak jatuh bawah. Ibu dengan ayah cepat-cepat lompat atas sofa eh, tapi anak cepat-cepat bunuh cicak tu. Itulah dinamakan situasi lawan atau lari eh, sebab masa ni awak punya hypothalamus, awak punya reseptor dah tengok dah cicak. Reseptor akan hantar melalui neuron deria, akan hantar maklumat ke otak awak. Otak kata, bahagian cerebrum dia kata, eh, hypothalamus, do something dia kata. Hypothalamus, cerebrum, cerebrum tadi ya. Okay, hypothalamus akan cepat-cepat akan bagi tahu dekat pituitary, dia suruh rembeskan adrenal, glandular adrenal ni untuk rembeskan adrenalina ataupun noradrenalina eh. Okay, awak masa tu jadi cemas tau, cemas tu nak lawan ke nak lari. Okay, macam cikgu banyaknya cikgu lari lah eh, ataupun menjerit. Menjerit tu dia kira lari eh, tengok ular depan mata. Kalau cikgu, cikgu lari lah, cikgu jarang melawan eh. Tapi ada orang disebabkan adrenalina dia, hormon teruja tu tertinggi masa tu, dia boleh lawan. Kalau lari pun silap-silap Usain Bolt kalah eh. 100 meter tu kacang je bagi dia. Kalau nak suruh lari cepat sebenarnya letak dia ular ke anjing ke confirm lagi laju. Sebab apa? Kita dah berjaya rebaskan adrenalina. Confirm lagi laju. Run like hell dia kata. Okay. So kedua-dua hormon ini bertindak balas menghasilkan gerak balas yang diperlukan semasa situasi lawan atau lari. So dalam bahasa Inggeris fight or flight. Tapi cikgu dengan tadi memang akan orang kata flight lah, tak akan fight. Tapi anak cikgu tadi fight, mungkin dia teruja katnya kan menengok binatang tadi tu. Jadi awak tengok situasi tu. Mungkin kadang-kadang kalau macam contoh awak dengan pasangan awak ke dating apa eh. Lelaki tu kata saya sanggup redah apa, onak duri ke ombak lautan ke api neraka semua sanggup ni. Sekali jumpa orang kata jumpa ular katnya. Kita tengok siapa yang lari dulu, lelaki ataupun perempuan kan. Jadi masa tu kita akan tahu awak ni jenis orang yang fight ataupun orang yang flight ya. Sebab masing-masing tak tahu eh apa berlaku efek dia bila adrenalina ataupun noradrenalina ni ready rembes keluar eh. Okay, so waktu cemas kenapa jadi fight or flight, masa ni kadar denyutan jantung elok-elok normal dalam FT 80 ke 100 tadi, tiba-tiba dia boleh meningkat menjadi 150. Tup jantung degup dan juga kan oksigen cepat-cepat hantar. So kadar pernafasan kita akan tinggi. Tekanan darah, glukosa akan dipecahkan sebanyak mungkin untuk hasilkan tenaga. Okay, ni aris glukosa darah dipecahkan tinggi juga hasilkan tenaga. Dan metabolisme kita jadi cepat. Nak berlari boleh, nak apa boleh, nak bertumbuk pun boleh eh. Masa tu awak akan tengok lah. Siap-siap perempuan tu boleh bagi orang kata tumbukan yang paling padu lah. Disebabkan adrenalin tadi. Okay, so adrenalin tu memang hormon yang Tuhan cipta supaya kita sentiasa teruja. Tapi nak hasilkan adrenalin tu kita tengok apa program dia, apa aktiviti tu, mengujakan ke tak. Okay, so penglibatan kedua-dua sistem. Okay, ni samalah tadi eh. Fight or flight. Kebiasaannya ditanya dalam soalan SPM lah. So jantung pam darah lebih banyak oksigen dan glukosa ke otak, otak rangka. So kita dapat tenaga, so kita boleh lawan ataupun lari dengan cepat. Okay, dalam situasi cemas, kedua-dua sistem endokrin dan sistem saraf bekerja sama. Menghasilkan gerak balas serta merta. Mungkin pernah tengok cerita zombie kapur pisang kot. Kan? Macam mana orang yang apa
yang duduk dekat kerusi roda tu sebabkan ada hantu tu tadi boleh tiba-tiba lari kan? Ya, dia padahal dia maaf dia okey tak apa Anas. Mungkin dia orang kata sebab teruja dengan adrenalin tadi ya. So apabila mekanisme ini berjaya okey. Cemas lawan ataupun lari ya. Okey, so yang ni awak kenalah hafal sikit. Okey, cara nak jawab biasanya ini kalau persamaan ataupun perbezaan ni okay, biasanya dia akan tanya dalam bentuk besarkan sikit eh. Dalam bentuk analisis lah, soalan analisis ya. Baru ni pun soalan SBP, kakak-kakak abang awak ditanya apa perbezaan sistem saraf dan sistem endokrin. Okay, janganlah jawab contoh ini menggunakan sel neuron. Lepas tu awak jawab sistem endokrin tak ada neuron. Tak mahu lah jawab macam tu kan. Awak kena jawab kalau yang ni guna neuron, yang ni awak boleh kata dia hormon macam tu eh. Hormon. Okey. Tempoh kesan adalah singkat. Betul lah sistem saraf masa tu rasa nak carut. Mulut akan terus bagi gerak balas. Lepas tu habis lah tak ada kan. Tapi kalau hormon lama sikit. Kalau period tu sebulan barulah period kan. Kalau tumbuh bulu tu adalah 2-3 bulan macam tu lah. Okey, so utusan akan dihantar dalam bentuk neuron yang nanti akan dihantar dalam aliran darah. Okey. Gerak balas serta-merta. Gerak balas perlahan dan berpanjangan. Jarang tau kita orang kata hari ni macam hari kalau even tadi cikgu kata aldosteron nak serap semula garam cikgu tadi. Jaranglah baru rembes dalam sejam dah habislah cikgu punya garam diserap semula. Biasanya dalam 3-4 jam jugalah. Cikgu akan tengok dalam 4 jam tu air kencing dah jadi sikit dan pekat. Macam tu. Kesan impuls menghasilkan gerak balas satu organ. Okay, yang ni gerak balas terhadap beberapa organ. Contoh tadi estrogen. Sebenarnya untuk kita hide kan, kita hide. Tapi dia macam tersasar pergi dekat payudara, pergi dekat dia punya bahagian buntut, membesarkan semua-semualah macam tu eh. Okey, jadi persamaan dan perbezaan. Boleh ke kelas persamaan dan perbezaan? Alright. Boleh cikgu. Boleh cikgu. Alright. Kita pergi pula pada okey. Cikgu nak tegur sikit ya. Sebenarnya Tuhan tu dah bagi kita hormon yang mencukupi. Okey. Tapi ada sesetengah situasi menyebabkan hormon kita kurang ataupun lebih. Tapi kita janganlah pula menambahkan. Kalau perasan, dulu kita belajar tajuk steroid. Steroid datang daripada lipid. Eh? Okay, steroid akan menghasilkan hormon yang cikgu cakap testosterone semualah. Okay. Steroid ni sebenarnya dia bantu testis hasilkan testosterone. Steroid juga dia bantu estrogen dan juga progesterone. Eh? Okay, so ramai orang salah guna steroid ni tadi. So dia ambil steroid untuk memastikan testosterone ni jadi tinggi. Padahal dalam badan kita steroid banyak tu je untuk testosterone banyak tu cukup. Tapi dia menyalah guna. Dia ambil steroid ni mungkin atlet lah biasanya. Akan ambil testosterone. Okay, so jadi tinggi. So dia akan metabolisme meningkat macam tu. Jadi cikgu tak berapa galak. Bukan tak berapa galak, memang cikgu tak galakkan langsung. Okay, dan kena ada orang kata describe by doktor lah. Doktor akan bagi tahu lah elok ke tak elok ke apa semua ya. Okay, so apa jadi kalau berlebihan ataupun tak cukup? Ni alami ya, alami. Alami ni maksudnya memang tiba-tiba tak cukup. Tiba-tiba tak ni lah. Okay, so kita tengok kalau lah kita, okay, kalau berkaitan dengan pancreas ya. Pancreas, okay, mostly disebabkan oleh kurangnya insulin. Tapi ada yang memang insulin dia memang daripada lahir memang tak cukup ataupun memang daripada memang disebabkan oleh diet dia, pemakanan dia menyebabkan insulin tu jadi resistant.
udah dia, dia kata asyik makan benda-benda glukosa je, penatlah tukar. Lama-lama dia dah tak nak dah. So, pesakit diabetes mellitus tidak menghasilkan insulin yang mencukupi atau tidak boleh menggunakan insulin. Yang ni kes yang kedua tadi. Kita panggil DM lah. DM, cikgu namakan DM dulu eh. Sebab insulin dia memang cukup itu je. So, menyebabkan aras glukosa dalam darah tinggi lah. Pesakit kerap buang air kecil, sentiasa berasa haus, rasa kebas pada tapak kaki, perhatian kabur, letih dan luka lambat sembuh. Tu sampai yang kena potong kaki semua. Bahaya eh, gula dalam darah sangat bahaya. Gula tu kena cepat, glukosa dalam darah very dangerous. Kena tukar cepat-cepat pada glycogen. Okay, lebihan glukosa. Glukosa ni pentinglah untuk respirasi kan. Lebih glukosa tu kena glycogen. Kalau glukos dalam darah menyebabkan luka lambat sembuh, macam ada seorang semalam lah pada pakcik ni, dia mesej cikgu. Macam ditunjuklah gambar luka dia sampai tinggal tulang lah. Sebab yang orang kata, kita dah kata macam gangren lah. Dia punya, dia makan sel-sel awak tu eh. Macam tu. Sebab luka tu lambat sembuh eh. Okay. Ni diabetes mellitus. So menyebabkan hypoglycemia. Okay. Jadi, so diabetes mellitus ni biasanya doktor akan bagi dia cucuk insulin lah, cucuk insulin. Tapi kadang-kadang insulin tu sebab dia akan dapat gula insulin tu cepat, remesan berlebihan insulin, dia macam boleh menyebabkan hypoglycemia. Sebab insulin dah convert semua dia punya glukosa kepada glycogen. Jadi dia dapat hypoglycemia, iaitu paras glukosa darah sangat rendah. Ni awak akan jadi letih, sukar tidur pada waktu malam, pemikiran bercelaru, takut, ketidakstabilan emosi, mudah pingsan dan sakit kepala. Yang ni waktu cikgu tengok ayah cikgu dululah. Okay, dia ada sikit diabetes mellitus. Okay, waktu malam memang kita macam letaklah sikit makanan dekat bawah turun saji. Sebab kita tahu waktu malam nanti dia akan jadi hypoglycemia. Biar dia makan sikit roti ke apa ke. Sebab kesan hypoglycemia, cikgu cakap tadi, glukosa darah sangat rendah, sangat bahaya eh. Boleh terus pingsan macam tu. Okey. Berbeza dengan diabetes insipidus ni, okey. Diabetes insipidus ni dia gagal rembeskan hormon ADH. So akibatnya pesakit akan menyingkirkan air kencing yang banyak dan sentiasa berasa haus. Okey. Diabetes insipidus ni guys, awak bayangkan awak minum air. Air tu contoh 2 liter awak minum satu hari. Sepatutnya okey akan terus hantar pada buah pinggang. Cikgu namakan kidney lah, kidney terus eh. Okey. Tapi darah akan kata pulang balik air tu. Saya haus. Saya haus melalui hormon ADH. Okey, so kidney pulang baliklah air tu. So kita tak haus lah. Kita dalam darah kita ada banyaklah juga air kan. 2 liter air awak minum ni terus pergi pada buah pinggang. Tapi sebabkan ada ADH, ADH suruh pulang balik. Serap semula kita panggil eh. So kita tak haus lah. Okay, tapi orang diabetes insipidus ni memang tak boleh. Memang tak ada ADH. Memang gagal. Memang daripada lahir ataupun dia punya lobus posterior dia rosak ke apa. So dia memang tak boleh rembeskan ADH. So dia akan sentiasa nak kencing dan sentiasa berasa haus. Dia ingat lagi masa cikgu belajar di sekolah menengah, ada seorang kawan cikgu dia ni lah diabetes insipidus ni. Setiap kali belajar hampir 5-6 kali, mula-mula cikgu macam marah dia kan. Lepas tu macam dah tahu tu dia diabetes insipidus. So masa tu kita okey sikit lah. Lepas tu dia kena cucuk juga, dia kena ambil suntikan juga ADH ni. Cikgu ingat lagi satu hari asrama macam orang ceroboh, orang luar ceroboh, ambil picah gari dia tu. Mungkin orang tu bagi dadah agaknya kot. Masa tu sian saya nak tengok dia. Muka pucat saya masa tu. Itulah. Cikgu tak tahu sekarang kat mana dia. Okay. So orang insipidus ni mostly-nya dia selalu penyah hidratan sebab air sentiasa jadi air kencing kan. Minum jadi air kencing. Macam itulah. Okay. So kita dah tengok diabetes mellitus, diabetes insipidus. Kita tengok pula hypothyroidism disebabkan oleh tiroxina tadi tak cukup
Contoh, mostly orang dewasa lah yang akan dapat hypothyroidism. Hypo kan? Hypo ni maksudnya kurang tau. Kurang. Hyper, lebih. Jangan confuse ya. Okay. Hypo, kurang. Hyper, lebih. Okay, so tiroxina tak cukup. Tadi kita belajar, nak ingat senang, tiroxina metabolisme. TM eh. Tiroxina metabolisme badan kita. So menyebabkan kalau kurang, kadar denyutan jantung perlahan je. Amat sensitif terhadap kesejukan, letih dan berat badan mudah meningkat. Ni kalau ada simptom pada kita, asal macam sejuk, sangat sejuk, sejuk sangat-sangat. Sampai orang kata menggigit tulang lah katanya. Ataupun cepat letih, kena check balik. Adakah kita hypothyroidism eh? Ni contohlah hypothyroidism. Okay, rambut kering, kasar dan sedikit. Bulu kening pun sikit. Mostly edema dan kulit kering ataupun kembung. Simptom ni lah bila jadi doktor ni. Banyak tau kadang-kadang tertukar simptom kan. Salah teka pula penyakit. Jadi nak tak nak kita kena buat ujian tiroidism lah. Memang ujian ni digalakkan lah. Kalau apa ada simptom-simptom kesukaran bernafas semua, kita akan buat dulu ujian ni. Nak tengok tiroxina cukup ke tak cukup eh. Okay, kalau hyper berlebih pula, ni mostlynya remaja lah ni. Okay, kita akan cepat berpeluh. Okay, tidak tahan panas, kerap buang air besar, takut, kadar denyutan jantung cepat dan mudah kehilangan berat badan. Jadi sentiasa berdebar-debar. Berdebar-debar je kerjanya kan. Ingat ke sakit jantung, serangan jantung kan. Rupanya hypothyroidism. Ini memang sentiasa tangan berpeluh, ketiak berpeluh, over sangat, overdose sangat berpeluh dia tu ya. And then kadang-kadang kerja thyroid akan membesar 2-3 kali. Tengok-tengok ramai dah. Ramailah orang yang terpaksa doktor bedah sedikit bila kelenjar tiroid ni membesar 2-3 kali. Banyaklah cikgu jumpa kesnya, dia tengah kecilkan sikit lah sebab efek dia. Ni lah efek dia. Okay, ni kelenjar tiroid. Kalau awak tengok ataupun awak rasa sakit di bahagian ini, kena check lah awak punya tiroid tadi ya. Okay, ini kegagasian ataupun kekerdilan. Okey. Cikgu tunjuk satu video pada awak ni tentang proses. Kejap ya. Okey. We've united for the very first time the world's tallest living man and the world's shortest living man. So Chandu Dangi from Nepal, who's 21 and a half inches, meets Sultan Kosen, who's 8'3". They never met before, and it's quite a momentous occasion for us. 5 seneler içinde hayatım yani çok değişti. Ben eskiden çok küçük, çok yani. Prior to becoming the record holder, I was locked away essentially in my room. People used to tease me, make fun of me. But since becoming the record holder, my life has changed significantly. And I've learned to accept myself, and having learned to accept myself, people accept me too. I'm so pleased. It has opened the door to sort of see, meet many people, and the love they actually give back to him is immensely the importance to him. Okay, so tadi kita tengok video tadi antara Sultan Kosen dengan Chandri lah. Okay, Sultan Kosen dia punya tinggi, kejap 250 cikgu baca, 2.50 kan. Kejap-kejap 2.47 pula.
Okay, so gambar Sultan Kosen dengan Chandri ni ada dalam konteks kita lah eh. So Chandri tu dalam ukuran dia dalam 58 cm eh. Sebelum tu dipegang oleh yang perempuan tu lah daripada India. Chandri ni daripada Nepal katanya. Sultan Kosen ni daripada mana eh? Morocco kot. Sangat tinggi. So sebenarnya tinggi sangat pun tak elok juga. Sebab kita kena ingat eh, kalau perasan kaki Sultan Kosen tadi dah mula orang kata membengkok macam tu kan. Tulang dia abnormal. Mostly tulang akan jadi abnormal. Satu lagi, kita belajar sistem saraf kita, memang saraf kita boleh memanjang. Tapi sampai mana tahap panjang dia tu. So kemungkinan dia punya penghantaran impuls dia menjadi slow. Sebab terlampau tinggi kan. Macam tu. Tapi dia pun tak minta kan. Okay. So normalnya berapa kelas? Normal di kalau di Malaysia lah. Di Malaysia berapa ketinggian yang dianggap normal kelas untuk lelaki? Dah keluar kan? Malaysia dah keluarkan berapa normal ketinggian? Cikgu dah tengok hari tu. Siapa boleh bagi tahu kat cikgu? Berapa tinggi lelaki normal? 180 ampun tingginya. Okay. Tinggi sendiri ke? 170. 170. Okay. 165 normal lah. Untuk lelaki lah eh. Untuk perempuan dalam 165 ke bawah macam tu. 170 tu pun dah kira tinggi sangat untuk perempuan eh. Tapi kalau perasan dekat Asia Tenggara ni, contoh Korea, Jepun eh, dulu dia sama je, halus macam kita kan, rendah je kan. Tapi dia punya kemungkinan diet dia lah yang menggalakkan minum susu pagi-pagi apa semua. Jadi tinggi mereka hampir mencapai tinggi orang Europe lah. Cantik ketinggian dia tu kan. Kalau main orang kata basket tu cantik lah, nampak tinggi dia tu. Kita metok je lagi kan. Zaim 185 cikgu gegasi. Oh Zaim 185. Ada ni tak lagi? Nabil berapa? Cikgu dah tanya dah, cikgu lupa. Nabil 175 ke berat Din yang berat pula tinggi? 184 kot. Din 175. Okay. Kalau kerdil, kekerdilan pula dalam 130 lah. Malaysia masih declare lagi 130 ke bawah itu dipanggil kerdil eh. Okay. Nabil 82. 82 je tinggi kau. Aku berat kau 82. Hasif 187. Kenapa Farid? Sian Hasif dia eh. Hasif 190. Sudahlah kau buat merepek nombor satu eh. Okey. Tu Syamil Ashraf berapa? Kalau Hasif 190, Syamil Ashraf 192. Siapa lagi tokoh yang awak kenal tinggi? Lee Kuan Soo kan? Lee Kuan Soo 192. Wong 19 je. Aduh, macam-macam awak ni ya. Okey. So kelas, ni kekebilan. Sorry tadi yang kegegasian sebabnya kita punya hormon pertumbuhan lah berlebihan eh. Dia tak minta. Memang dia tak minta. Tak ada orang yang minta tinggi gila macam tu. Memang nak tinggi tapi tak lah orang sampai nak tinggi sangat kan. Sampai dia pergegasi lah. Yang kita pun tak minta. Kita ni kerdil ya. Eh. Kekurangan pula hormon pertumbuhan. Ni bukan sebab dia tak cukup tidur ke apa eh. Memang Tuhan dia bagi macam tu ya. Eh. Okay. Tapi tak apa, kita masih lagi ada hormon adrenalin, gembirakan diri kita, kata apa lagi, hormon, macam-macam hormon lain kan. Sihatkan diri kita. Alright. So, kalau kekerdilan, pertumbuhan tulang ataupun apa-apalah organ juga gagal berkembang dengan baik. Eh? Okay, so itu sahaja sistem endocrine class. Okay. Dulu-dulu, macam banyak juga lagi lah belajar sebenarnya. Tapi sekarang ini saja kena tahu. Okay. Okay itu saja. Ada apa-apa soalan tak? Sistem endokrin. Simple saja sistem endokrin. Aku kena hafal je sikit hormon. Okay. Ada apa-apa nak bertanya? Sekarang 9.24. Just nice. Dona rumah macam orang ni. Okey, kalau dah tak ada apa-apa, nanti kejap lagi cikgu akan bagi Google Form soalan bab 13 ni. Tepuk tangan sebab dah habis bab 13 kan. Happy cikgu. Eh bab 13, bab 12 ni dah. Siapa yang kena tepuk tu? Ha, Steve.
Tahu lah siapa Steve ya. Okay. Tradisi kan habis bab tepuk tangan. Okay, sekejap cikgu akan bagi Google Form. Tolong jawab Google Form tu dengan quizet tadi. Eh? Okay, mungkin hari esok kalau cikgu sempat ataupun nanti naik cuti lah. Cikgu akan bagi satu set soalan kertas satu. Objektif je ni. Semua bab. Tolong buat sebab mungkinlah kita nak tambah sikit lah untuk markah awak punya PAT eh. Okay, semalam ada yang bertanya kan. Soalan apa keluar cikgu kan? Okay, setakat ni yang confirm adalah daripada bab 1 sampailah bab 13. Bab 1 itu pun sendiri akan masuk dalam soalan kertas 2. Mungkin akan kena buat graf ke apa. Jadi study balik, tengok dulu. Okay, soalan tu. Kalau yang lain-lain tu kita tak tahu lagi apa yang apa orang kata sub-sub topik tu. Tengoklah nanti mungkin cikgu akan bagi tahu nanti ke. Ataupun macam mana. Kalau pandai mesej cikgu tanya dia elok, mungkin cikgu akan layan lah. Tapi dekat ni sampai bab 13. Kalau tak sempat, cikgu Tika pun tak sempat ajar sampai bab 13. Mungkin kita akan masuk sampai bab 12. Macam tu ya. Eh. Yang confirmnya untuk soalan kalau bab 12 tadi, yang perbezaan tadi memang confirm akan masuk. Eh? Okay. So itu sahaja dari cikgu. Awak pun tak ada soalan. So cikgu ucapkan terima kasih. Okay. So tengoklah bab 13 tu bila kita nak cover. Mungkin naik cuti ke kalau ada masa. Kalau tak mungkin kita sampai bab 12 sajalah eh. Okay. So terima kasih kelas. Selamat malam. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu.